Murai FM mewarnai hidupmu. Hello, hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke Murai FM. Tular di media sosial satu video yang berdurasi 34 saat, seorang wanita disaman kerana tidak memakai sarung tangan. Rakaman yang dikongsi menerusi Twitter itu turut menarik perhatian Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob yang kemudiannya menjelaskan tiada SOP bagi pemakaian sarung tangan. Rata-rata netizen melahirkan rasa tidak puas hati dengan klip video itu yang mendakwa polis tidak faham mengenai SOP yang dikuatkuasakan sepanjang PKP. Kita ikuti sedutan sidang media isu pemakaian sarung tangan ini. Puan, semalam tular satu video mengenai pekerja di kedai runcit yang dikatakan disaman kerana kesalahan tidak memakai sarung tangan. Saya immediately dengan secara terus ya bila saya dapat video tersebut telah menghantar kepada pihak tertinggi polis PDRM dan bertanyakan kepada beliau kerana saya maklumkan bahawa SOP yang dikeluarkan selama ini tidak pernah mewajibkan memakai sarung tangan. Tidak ada. Dan apabila saya berbincang dengan pihak tertinggi polis pun mengatakan memang tiada arahan dikeluarkan oleh ibu pejabat polis kepada mana-mana balai yang mengatakan tindakan perlu diambil kepada mereka yang tidak memakai sarung tangan. Jadi sebenarnya ini hanyalah kekeliruan. Terdapat kekeliruan antara pihak yang melaksanakan tugas dengan arahan daripada ibu pejabat polis. Jadi ibu pejabat polis mengatakan tidak ada arahan seperti itu. Dan memang daripada kita pun, daripada MKN sekalipun, tidak ada satu arahan pun yang mengatakan bahawa wajib memakai sarung tangan. Jadi saya amat berterima kasih kepada rakyat, ya, kepada yang menyebarkan video ini kerana tindakan segera dapat diambil. Kita tidak mahu ada lagi kes-kes seperti ini berlaku. Ya, SOP yang tidak diperkenalkan pun menjadi SOP yang telah pun dilaksanakan dan akhirnya menyusahkan orang ramai. Jadi saya pun ucap terima kasih kepada pihak polis kerana dengan segera memaklumkan bahawa tiada arahan dan saya pun dan pihak tertinggi polis mengatakan dia akan mengeluarkan arahan kepada semua balai di seluruh negara supaya tiada tindakan mengenai kes seperti tidak memakai sarung tangan ini. Jadi tak, jangan ambil tindakanlah kepada yang tidak memakai sarung tangan. Jadi sebenarnya ini menunjukkan bahawa kerjasama antara rakyat dan kerajaan amat penting. Ianya boleh membantu kita melaksanakan tugas kita dan juga menjaga kepentingan rakyat. Terima kasih kepada anda yang telah menonton video ini. Sila like, share dan komen.